Hidup ni dia dua. Kita terbang dengan dua sayap dalam kehidupan ni. Satu bersyukur, satu lagi bersabar. Dalam uh, kalangan uh, para ulama, mereka bahaskan mana lebih afdal, syukur atau sabar. Sebab yang kita samalah. Tengok konteks dia, tengok keadaan dia. Allah innallaha yuhibbul sabirin, Allah suka orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin, Allah bersama dengan orang yang sabar, kan? Sebahagian mereka kata syukur lebih afdal kerana orang ni bila dah kena balak, dia memang tak ada apa melainkan dia. Sabar itu je pilihan. Satu lagi tak sabar. Ha? Tapi bila orang mendapat nikmat, sering manusia terlupa untuk bersyukur. Bersyukur pada setiap perkara. Kerana kita selalu lupa. Saya tengok dia ni kaya pada kita. Kita rasa dia mesti lebih pada kita kan tapi kita lupa banyak benda yang kita lebih daripada orang lain sihat kita lebih, fikiran kita lebih, ingatan kita lebih semalam, apa, duk cakap dengan si eh, sembang. manusia kadang-kadang dia tunggu, dia tunggu nak bahagia tu, dia ada harta dia tak, tak belanja harta tu dengan anak-anak dia sebab apa? nak tunggu harta cukup-cukup banyak dulu lah harta dah cukup banyak anak-anak dia pun dah membesar dah ada kehidupan sendiri tak ada dah saat-saat je macam kita misalnya kan bawa family mari mungkin duit kita tak banyak tapi ini yang ada dulu kita niat mati yang ini dulu misalnya ke depan ni mungkin ada lagi tapi setengah orang nak tunggu dulu sebahagian orang himpun harta sampingan dia untuk bagi ke anak dia bila dia tak ada kemudian anak dia pun tak niat mati harta tu bergaduh pula pasal harta pusaka sedangkan kalau dia gunakan dalam hayat dia dengan cara yang baik bersama dengan keluarga dia mungkin dia menikmatinya lebih tapi saya nak cerita pasal syukur syukur maksudnya manusia merasai syukur ni Alhamdulillah syukur kita <gitu> senang tapi bagaimana sehingga benda itu begitu berada di dalam canubari kita rasa berterima kasih yang amat-amat kepada Allah di atas apa yang Allah berikan Nabi Sulaiman AS apabila dia lalu macam saya sebut dia tengok semut kan? saya kata kan semut boleh berkata-kata kan qalat lamna <uno> apa qalat lamna ya ayyuhan naml udkhulu masa masakinakun wahai semut betina kata wahai semua semut masuk sarang kamu la yahtimannakum sulaiman wa junuduhu wa la yashurun <casingle> jangan sampai sulaiman dan tenteranya pijak kamu depa tak tahu depa tak perasan tapi sama tengok kau yang kata fatabassama dhahikan min qawliha. Tersenyum ketawa lagi pada perkataannya. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kata Sulaiman, wahai Tuhan, tolong kurnia kepadaku agar aku dapat bersyukur di atas nikmat yang kau berikan padaku. Wa ala dan kepada kedua ibu bapa aku. Allah cerita tentang insan hatta idza balagat asyuddahu wa balag arba'ina sana sehingga manusia itu apabila sampai umur dah matang dan sampai umur 40 qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak allati an'amta alayya sama sampai umur dah 40 dah lalu pengalaman macam-macam 40 ataupun lebih lah sebagai orang kata kalau 40 pun tak reti nak insaf tu dia masalah sikit ya wallah a'lam mudah-mudahan ada kan tapi Quran kata hatta apabila umurnya matang dan sampai umurnya 40. Dia pun kata wahai Tuhanku, kurniakanlah aku agar dapat bersyukur kepada nikmat yang kau berikan padaku. Dan kepada kedua ibu bapaku. Maksudnya kita kena pohon kepada Allah supaya kita dapat merasai tahu bersyukur. Kerana kita senang, aku ni syukurlah Allah dah bagi. Ramai orang yang sebut syukur di mulutnya Tidak syukur dalam jiwa dia Jiwa dia itu ada memberontak Rasa tidak puas hati dengan apa yang Allah bagi ke dia Dia tak kata Tapi ada dalam jiwa dia Dia melihat apa pada orang lain Dia tertanya dalam diri dia Apa siapa Allah bagi ke dia itu Tak bagi ke saya Tapi dia tak kata Allah mengetahui siapa akan bersyukur dan tak bersyukur. Untuk itu Nabi Sulaiman minta, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta 'alayya." Wahai Tuhanku, tolonglah kurnia agar aku dapat bersyukur pada nikmat yang kau beri pada Sebab tu hatta sayyidul istighfar apa kita sebut? Abu ulaka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi. Aku mengakulah nikmat yang kau beri padaku dan aku mengaku dosaku maksudnya nak kira nak nak kira nikmat patut aku tak buat dosa lah tapi aku mengaku ya Allah nikmat kau beri aku buat dosa faghfirli tolonglah ampun daku. so syukur adalah satu makna yang besar dan diri manusia bukan mesti orang tu kaya dia bersyukur bersyukur dengan setiap yang ada Kemarin kami keluar daripada masjid tu Syekh Mahmud tu tunjuk satu orang Dia kata satu orang tua Pegang tungkat Syekh Mahmud kata ni Antara orang paling kaya Satu perempat daripada harta tanah Madinah ni dia punya Orang tua di jalan seorang Lima waktu sentiasa ada kat sini Lima waktu sentiasa ada kat sini Cuma driver dia ada kat bawah tu Orang dia main tolong letak kursi dia Tak pernah tinggal Tanah Madinah ni satu perempat dia punya Tanah Madinah ni punya mahal jauh daripada tanah KL ni eh. Sekecil-kecil punya. Sekecil-kecil tanah dia tu berjuta Bila kita tengok orang macam tu Kaya Allah tak pernah ponting semayang Mayang majid Nabi duduk di depan Dengan harta yang banyak Pakai tungkat baju ni kalau kita tengok Macam Pak Cip Negar kat Biasa ni je Di mana kita dengan syukur Banyak hamba Allah yang jauh lebih bersyukur kepada Allah Dibandingkan kita Kan Sebab itu mudah-mudahan insyaAllah Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allatih An'amta alaya Kata Nabi Sulaiman wa ala walidayya dan kepada kedua ibu bapaku wa an a'mala salihan tardah agar aku dapat beramal salih yang engkau redha wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin tolonglah masukkan aku dengan rahmatmu dalam kalangan hamba-hambamu yang salih Nabi Sulaiman memerintah manusia dan jin Burung pun dia boleh bagi arahan. Tapi dia punya cita-cita akhirnya apa? Jadi orang tahu bersyukur, jadi orang yang salih. Nabi Yusuf pun kata yang sama. Kan? Fatir as-samawati wal-ar. Anta wali fi dunya wal-akhirah. Tawaffani muslima wa al-hiqni bi bisalihin. Penguasa langit dan pencipta langit dan bumi. Engkau lah pelindungku dunia dan akhirat matikan aku sebagai orang Islam, masukkanlah aku di kalangan orang yang salah. Nabi Ibrahim AS kata, Allah kata, macam mana? Uh, uh, Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Dan Ibrahim itu di akhirat kelak. Ia termasuk di kalangan orang, orang yang orang salih. Allah tak angkat semua hak ada jawatan ni. Allah kata, tertinggi sekali kau jadi orang yang salih. Kalau Allah kata di akhirat dia termasuk di kalangan Nabi'in, kita tak boleh masuk lah. Tapi satu kedudukan yang semua orang boleh masuk. Kalau Allah izinkan, iaitu menjadi orang yang salih. Kita pun kita, kita selalu sebutkan, mudah-mudahan dia mati dan termasuk di kalangan orang yang salih. Dan kita pun kemuncak cita-cita kita semua ialah termasuk di kalangan orang yang salih yang ni tak perlu hmm. duit banyak, tak perlu ada nama, tak perlu jawatan, tak perlu kerja besar, tak perlu semua tak perlu. Perlu selesai kita dengan Allah sahaja. Mungkin ada orang hebat duduk jadi mufti ke apa, tidak termasuk di kalangan orang salih Saya yang cakap ni pun belum tentu masuk di kalangan orang salih Tapi mungkin orang yang dengar, hai, mana tepi jalan yang duk sapu sampah yang kita duk bagi duit kat dia 5 rial tu. Kita nampak dia macam lekeh. Mungkin dia di kalangan orang salih. Sebab itu mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang bersyukur dan termasuk di kalangan orang yang salih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.